Hai, hari ini saya akan ajar anda bagaimana kita nak import Google Image ke dalam Siebel 3D. So, apa yang perlu anda buat ialah kita memilih untuk File New dan seterusnya. Kalau anda lihat sebelah kiri ni, dalam Tool Space, kita ada indication nama Drawing Stand untuk saizkan Drawing Stand. So, kita klik pada Drawing Stand ni dan right click dan pergi pada Edit Drawing Setting. Dan seterusnya, kita perlu memilih kawasan yang kita nak lihat tu. Jadi kita tengok pada zoom categories, so kita pergi kepada no data no projection ni, kita klik and then pilih kawasan yang kita nak. Untuk sekarang ni saya memilih Malaysia, so kita cari pada Malaysia and then okay Malaysia, dan seterusnya disenaraikan di sini di bawah categories available coordinate system. So kita kena lihat kawasan yang kita nak tengok tu, kita kena faham lah kawasan yang kita nak tengok tu menggunakan sistem yang perlu. So untuk itu saya memilih Peninsula Malaysia yang menggunakan RC sistem dan meter. So selepas itu dia akan secara langsung akan memberi description Peninsula Malaysia, projection dan juga datum iaitu menggunakan kertau 48 and press apply and ok. Dan apa yang anda akan lihat selepas ini ialah sebelah kanan di atas terdapatnya button geolocation. So anda klik pada geolocation dan seterusnya kita klik kepada maps off ni, kita klik dan kita akan lihat beberapa option iaitu map aerial, map road, map hybrid dan map off. Map off tu maksud dia tiada map di sinilah. Dan misalnya untuk sekarang saya memilihkan map aerial buat masa ni. Okey, apa yang anda lihat sekarang ialah kawasan yang saya telah select tadi iaitu Peninsula Malaysia. Inilah Peninsula Malaysia ataupun dipanggil Semenanjung Malaysia. Dan seterusnya kita perlu melihat kawasan yang projek yang kita hendak tu. So apa kita perlu buat ialah kita pergi ke edit location then kita pilih from map. Okey. Dan secara langsung dia akan keluar satu window untuk geographic location. Dan buat masa sekarang ni saya memilih untuk mencari jalan berkakar section 8 Kota Damansara. Okey, press enter. Dan sebelah kiri dia akan menyalaikan beberapa option yang dia ada. Seperti anda lihat beberapa kawasan yang telah ditandakan di sini. Okey. Tapi untuk ni saya lebih prefer untuk memilih sendiri kawasan yang saya hendaki. So di sini saya memilih kawasan ini dan untuk itu saya kita perlu pin kawasan ini. So apa yang perlu buat ialah right click and then move marker here. Dan secara tak langsung anda akan melihat satu icon yang kita telah pin dan seterusnya press next. And then di sini dia akan keluar senarai coordinate system iaitu menggunakan Malaysia MRSO, kertau 48 meter dan time zone kita kena tukarlah time zone. Untuk yang ini saya kena pilih Kuala Lumpur Singapore and then press next. Dan selepas tu dia memberi location di bawah ni, location IP untuk kawasan yang kita telah pin tu dan anda hanya perlu press enter. Dan untuk north direction, untuk saya sekarang ni saya prefer yang sedia ada. Okay, press enter. Okey. Then sekarang ni apa yang anda lihat yang merah ni lah kita pin tadi. So inilah kawasan yang kita telah pin tadi. So inilah kawasan yang saya kehendaki. Dan seterusnya mari kita lihat apa yang ada pada option dalam map aerial. Dan mari kita klik pada map road. So apakah yang ada dalam map road? So inilah map road. Dan seterusnya map hybrid. Hybrid lah gabungan map road dengan area view. So saya memilih untuk map aerial. So dia kosong. Dan seterusnya apa yang dia perlu buat ialah kita capture kawasan ni. Kalau tak dia akan ambil keseluruhan kawasan yang tadi Semenanjung Malaysia. So saya hanya perlu kawasan ni. Then apa yang kita perlu buat ialah kita memilih pada button capture area. Dan di sini ada dua option, iaitu satu capture area dan kedua ialah capture viewport. Capture viewport maksud dia akan ambil keseluruhan kawasan ni lah. Tapi saya lebih prefer untuk memilih kawasan yang saya kehendaki. So saya ambil capture area. So, saya pilih kawasan ini, buat selection. Okay, then untuk itu mari kita check coordinate kawasan ni. So saya buat ID. Dan kalau kita tengok dekat kawasan ni number yang tertera ialah 804 dan di belakang dia ialah -5 untuk
kawasan ini, okay. Then seterusnya kita akan crop kawasan yang kita nak ni. So apa yang perlu buat ialah remove location, remove location dan press yes. So dia akan crop pada kawasan yang kita nak. Dan mari kita check balik ID kawasan ni, adakah dia berubah location. Then apa yang anda lihat ni ialah kawasan tu masih sama 804 permulaan. Di belakang dia ada negatif 5. So dengan itu kita telah berjaya import area view ke dalam Civil 3D. Sekian, terima kasih daripada saya. Terima kasih, bye.